sejak di PIS ni lah, saya suka share apa yang saya buat mm -hmm. Terutamanya, apa aktiviti-aktiviti dalam kelas yang saya buat mm -hmm. bukan saya saja-saja nak famous ke apa mm -hmm. tahu tapi lebih kepada nak nak orang tahu oh belajar dekat poli seronok mm -hmm. oh, belajar zaman sekarang bukan setakat duduk dan dengar Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini kita bawakan kisah kejayaan uh, yang boleh dijadikan sebagai inspirasi, sebagai panduan serta tip kepada warga Politeknik uh, Malaysia. Terima kasih kerana bersama kami pada hari ini dalam satu episod tips juara Anugerah Akademia Polisisi. Kita amat bertuah kerana dapat bersama dengan seorang juara Anugerah Akademia Polisisi 2024. Uh, bagi kategori pembelajaran dan pengajaran iaitu puan Fahana binti Nur Azman. So puan apa khabar? baik alhamdulillah. Alhamdulillah. So boleh tak puan kongsikan uh, uh, pengalaman puan ataupun sedikit latar belakang puan um, uh, di Politeknik Ibn Sultan ataupun di Sepanjang kerja puan. Okay. a uh, bismillahirrahmanirrahim uh, assalamualaikum pada semua. Aa, saya memulakan kerjaya sebagai pesyarah di politeknik aa, di Utara Politeknik Perlis sejak 2011 sehingga 2015 lepas tu saya aa, ber, berpindah ke aa, Jabatan Pendidikan aa, apa Politeknik dan Kolej Komuniti di Putrajaya bawah jabatan di bawah bahagian kurikulum aa, kemudian saya cuti belajar 2 tahun lebih kurang 2 tahun lah sebelum saya melaporkan diri semula di Politeknik Ibrahim Sultan. Jadi dalam semasa nak mengajar semula tu dia ada gap dalam daripada di bahagian kurikulum ke 2 tahun cuti belajar ada gap 7 tahun. Sebelum saya mula mengajar balik Oh sebelum Aa. ni tiap mengajar lah Di di poli lama tu mengajar hmm. Tapi gap yang sebelum semen, semasa menjalankan tugas apa Tugas pengurusan dan cuti belajar tu kita tak, tak mengajar lah kan Tak hmm. ada pengalaman mengajar dan banyak lah benda-benda berubah ha, So di PIS ni cuba mengaplikasikan balik lah Macam belajar balik cara nak mengajar Ha. Oh. Jadi apa yang dorang puan untuk menghantar Penyertaan ke Anugerah Akademia ni, apa yang mendorong ataupun uh, apa puan punya nasihat ke macam uh, mana? Nak? Mulanya uh, saya macam, uh, sebab kan saya kata dah lama tak mengajar kan, mm -hmm. jadi kita nak mengajar dulu kalau, saya akui lah masa saya dekat Poli lama, saya memang mm. fresh graduate, konvo 2000, konvo semasa saya dah belajar, konvo degree Uh, memang saya bawa Daripada bawa uh, Biasiswa Hadiah latihan persekutuan hmm. So, memang terus direct mengajar Masa mula-mula masuk mengajar tu Memang serius tak tahu Macam mana hmm. PDP tu nak buat Kita nak adapt daripada uh, pengurusan ke uh, Masa Mengajarkan. yang tak, masa, masa mula first, first time posting tu Kan hmm. uh, hmm. kita baru lepas habis Memang fresh punya lah Kita hmm. tak tahu hmm. macam mana PDP hmm. And then uh, Bila Bila masuk uh, Dah mengajar Bila tanya macam mana Buat je Ajar je Dia cakap macam tu <coughs> kita, kita tak tahu teknik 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 mengajar yang betul kita hmm. tak tahu ada cara-cara mengajar and then hmm. bila masuk di bahagian kurikulum saya banyak belajar Hmm. Sebab terutama berkenaan dengan uh, Cara pembelajaran hmm. Saya belajar dengan uh, ex bos saya Puan Suzana Hashim hmm. uh, Dia banyak ajar pasal background kurikulum uh, Dan Puan Suzana Hashim pun dulu uh, timbal pengarah dekat sini tak silap saya Di hmm. PIS ni uh, And then dia ajar saya banyak pasal Cara nak baca kurikulum Cara interpretkan kurikulum And then hmm. saya fikir Oh benda ni sepatutnya Kita tahu Di poli kita sepatutnya tahu Jadi apa ilmu yang saya dapat di poli? di poli Di bahagian kurikulum JPBKK mm -hmm. saya bawa ke poli and then pula masa tahun yang selepas saya keluar daripada pengurusan saya cuti belajar kebetulan pula cuti belajar dalam um, covid dan kita kena belajar online mm -hmm. uh, so saya saya belajar banyak benda yang daripada lecturer saya dekat UTM masa tu dia menggunakan pakai aplikasi digital cakap oh boleh guna benda ni rupanya mengajar sekarang mm -hmm. sebab saya dah lama gap tak mengajar kan cakap, so saya apply kan apa yang dia ajar mm -hmm. saya apply kan dekat Uh, DPIS oh, uh, So itu it yang Bila kawan-kawan tengok Bila saya punya KP Masa tu Puan Ros Eliana Dia tengok oh, Farhana mengajar macam ni Macam ni Why not Farhana masuk uh, hmm. apa Kategori PDP ni ya. Sebab dia nampak uh, Dengan apa Teknologi yang saya gunakan te Digital Bahan-bahan hmm. digital yang saya gunakan hmm. Jadi dia kata uh, Farhana boleh Masuk benda ni ya. So Pak, Saya pun cubalah cakap okey ah, okeylah sebab benda tu kita buat kan hmm. <laughs> kita kita cubalah masuk okay. memang lazimnya memang selalunya pengurusan dia akan minta uh, ataupun kutub program akan minta pesyarah untuk menyertai anugerah akademia ataupun hmm. apa saja anugerah hmm. untuk uh, kita punya ni lah uh, tapi apa yang mendorong puan untuk kita apa yang mendorong puan untuk masuk ke anugerah akademia ialah kadang-kadang kita ada rasa macam Malaslah nak buat kan. Ah. Macam, tak <laughs> payahlah hmm, ada benda lain kita nak <laughs> buat. Kita nak agihkan masa ni semua kan. Uh -huh. Yalah, kita bukan sekadar-sekadar mengajar. Kita mm. ada tugas-tugas sampingan dan sebagainya kan. Mm. So, yang mendorong. Yes, po, memang selalu pengurusan akan masuk-masuk. Hmm, tapi, hmm, nak dorongan tu, nak masuk tu apa macam... Apa yang buat kan? Ha, tak hmm. mungkin macam tiba-tiba kita nak <laughs> masuk kan? Macam ha, mana tu buat? Sal salah satunya adalah macam selain daripada saya katakan tadi, uh, apa sebab saya sendiri guna benda tu. Hmm. Jadi, kita memang kalau dari erti kata lain, tak adalah saya me nak mewujudkan benda yang baru. Kita ambil je apa yang kita dah ada. Hmm. Dan, uh, saya juga... Sejak di PIS ni lah, saya suka share apa yang saya buat mm -hmm. Terutamanya, apa aktiviti-aktiviti dalam kelas yang saya buat mm -hmm. Sebab saya perasan Tu share tu dia di mana tu? <laughs> saya share... Uh, so sejak di PIS ni Saya berjinak-jinak dengan TikTok okay. So saya share di platform TikTok Boleh untuk, kita uh, tahu Personal saya Boleh follow Ah kita... uh, ha, <laughs> Follow uh, Elias C. Fana FN uh, okay. Yang itulah lah saya letak dekat TikTok Ramai saya Ramai follower lah ni uh, Tak adalah sampai 10k lagi okay. Uh, boleh lah so, so, so follow di kalangan saya. pelajar ataupun Ada juga di kalangan pelajar Kalau saya masuk kelas Saya tanya Okay kenal saya tak sebelum ni Kalau budak-budak hmm. yang saya tak pernah jumpa Kita kenal Okay saya pernah jumpa awak program apa Dekat TikTok pun Kata dia Okay <laughs> sejak oh so korang jumpa saya follow. dekat TikTok dulu sebelum jumpa saya dekat kelas ha, ada jugalah yang macam tu ada juga yeah. parents yang kata oh anak saya belajar dekat poli ada jugalah so tujuan saya share tu bukan saja bukan saja-saja nak famous ke apa hmm. tahu tapi lebih kepada nak nak orang tahu oh belajar dekat poli seronok hmm. oh belajar dekat poli uh, belajar zaman sekarang bukan setakat duduk dan dengar ha, hmm. kita nak kita nak orang lain ataupun lecturer lain ke cikgu ke bila tengok tu dia dapat idea oh boleh lah buat macam ni dalam kelas uh, okay. so kita uh, apa yang ada digatakan mendorong hmm. apa yang mendorong tu selain daripada kita nak share macam tu kita nak macam ni ya, dia jadi macam uh, halu berpanjangan. lah saya anggap sebagai itu sebab supaya bila orang tengok oh dia ingat dulu, dulu ada dalam TikTok ni Made Fahana ni dia buat macam ni. Hmm. Lah. So kalau buat cara macam ni boleh menarik kat dalam kelas? Mungkin dia boleh olah menjadi lebih menarik lagi. So konten TikTok pun adalah pengajaran dan pembelajaran, betul? Hmm, Kebanyakannya kebanyakan. itulah ah, memang tak adalah yang menarik ke. Okay. <laughs> dan dengan kaedah macam ha. tu pun boleh tarik follower yeah, dari betul. kalangan pelajar dan orang luar, betul? Ya, yeah, betul. Saya memang kalau hmm, okay. dengan sendiri pun saya pesan kalau nak buat dekat Made Sosial tu janganlah yang uh, apa yang ada uh, apa men, me, memberi nilai tambah pada diri yang hmm. memberi orang memberi manfaat pada orang lain. Hmm. Bila kita hidup ni, biar kita bagi manfaat pada orang lain. Hmm. Jangan kita menyusahkan orang, kita bagi manfaat. Ya, lah. So dengan uh, saya masuk yang ini, saya berharap macam ada orang lain uh, boleh tengok hasil kerja saya. Uh, maybe orang yang di bahagian penjurian ke, saya tak sure lah bila hmm. kita submit dokumen tu kan Siapa-siapa hmm. uh, yang dia memberi contoh pada orang lain ke hmm. Supaya dapat bagi contoh lah, bagi okay, orang ikut lah Apa okay. yang boleh diada, uh, diaplikasikan pada pembelajaran mereka Mula-mula uh. kita rasa macam okay lah kita dah masuk uh, okay. Okay. Dan bila kita dah masuk tu mulalah kita rasa nak menang akan ha. nak masuk saja-saja kan ha. akan nak kosong so mungkin puan boleh kongsikan macam mana tips ataupun kaedah supaya kita masuk uh -huh. kita bukanlah sia-sia uh -huh. bukanlah kita saja-saja masuk uh -huh. kita nak masuk ni kita ada mission uh -huh. kan so mungkin boleh kongsikan kepada warga politeknik Uh, bila kita masuk dan kita boleh memberi impak kepada diri, diri sendiri dan kepada institusi kita lah uh, So kalau uh, masa mula suruh masuk tu saya pun macam tak tahu jugalah mm -hmm. Apa yang nak kena hantar, apa mm -hmm. yang nak kena buat uh, And then uh, kita persyarah, kita tahu mm -hmm. kalau kita bagi ujian, kita bagi assessment Ada rubriknya So saya mm -hmm. kata kalau benda macam ni mesti ada rubriknya Macam mm -hmm. kita nak naik pangkat pun ada rubrik yang kita kena kita follow, kat follow kan eh. mm -hmm. uh, So saya usaha untuk cari rubrik tu Walaupun rubrik tu tak diberi pada asalnya saya cari dari previous punya a uh, apa uh, a uh, a polisi istilah hmm, hmm, uh, so hmm. saya cari rubrik tu and then saya jumpa saya follow rubrik tu apa benda yang kena ada hmm. so saya tik satu-satulah uh, so nak kena ada benda ni kena sediakan yang ni kena sediakan yang ni dan saya sebenarnya tak tahu cara sebab kalau kita naik pangkat dia ajar kan ha, ada betul <laughs> ada ada kan. so, ada mentor-menti okay, orang kata kan cara nak letak file dan dokumen ni macam ha, ni ha, macam ni ha. saya Sebab kita macam kita ha, sendiri kita yang kita buat itu <laughs> Z kan so, saya buat macam portfolio okey ha, so kalau untuk yang uh, apa uh, kriteria yang pertama tu apa benda yang dia nak saya buat kriteria yang itu satu portfolio so saya buat hmm. satu cara Uh, contohnya cara penilaian dalam kelas satu cara penilaian pertama cara penilaian kedua cara penilaian hmm. ketiga saya jadikan dalam satu portfolio and then saya letakkan link lah saya gunakan memang saya fully utilize Canva lah uh, so uh, kita sebagai pendidik kita dapat gunakan Canva Education memang saya fully utilize Canva Education dalam hmm. uh, PDP saya dan dalam penyediaan dokumen ni pun saya menggunakan Canva Education tu so kita linkkan dengan dokumen-dokumen yang kita dah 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 guna semasa sesi Ramai uh. yang tak tahu kita sebenarnya boleh gunakan Canva Education. So mm. kita dapat fully a yeah. uh, lah uh -huh. uh, betul semua apa element, eh? semua, semua elemen semua. yang patut berbayar kita dapat yeah. secara percuma. Ya. Yeah. Uh, saya so, yeah. so, uh, memang uh. tak kelokal malah untuk untuk gunakan Canva. Uh, in fact, uh, saya dapat mendaftar sebagai Canva Ambassador. Uh. Uh, Canva Ambassador menggunakan Canva Education juga. Uh, so at the same time kita me, uh, mewar-warkan penggunaan Canva uh, bukan takkat untuk buat slide semata-mata kita boleh guna untuk PDP kita boleh guna untuk macam-macam untuk mm -hmm. multimedia digital pun boleh Paham. so uh, itu salah satu apa bila bila masa ditanya masa penganugerahan tu ditanya saya saya gunakan apa sebab kadang-kadang ada yang kata pakai apa shape plus point plus point ha. ada yang pakai macam-macam apps kan ada kan Even Canva pun dah sangat sangat canggih Haa. kan. Ha <laughs> cuma yedah, kita kan? nak explore. Ah tinggal kena explore. Dan ramai je. tak tahu. Yeah, so bila betul. puan menggunakan mungkin satu advantage Haa. untuk menang dan orang pun tahu lah oh boleh ha gunakan Canva macam ha, tu. Sebab apa? masa tanya tu sebab saya fikir kalau kita gunakan apps-apps lain mungkin kena install. Hmm. Budak kena bayaran tambahan ke ataupun pensyarah ni kena bayaran tambahan? Ha, sebab saya guna Canva uh, education ni kita boleh buka kelas untuk student. Student pun boleh access free, hmm. dia boleh access guna sama ada guna apps ataupun guna website. Hmm. So macam tak perlu nak uh, additional uh, software ataupun application nak kena install. So lebih memudahkanlah okay. daripada Anugerah Akademia Poli Politeknik Bem hmm. Sultan ke Anugerah Akademia Polisi C hmm. dan Puan memenangi anugerah tersebut. Hmm. Adakah ada interview ke Ataupun ah. uji apa temu bual sebelum pertandingan? Mula-mula ah. uh, apa saya sebenarnya macam tak saya ada terbaca lah hmm. masa yang saya jumpa rubrik tu saya ada tengok rubrik dia ada interview. Okey. Oh alamak ada interview. Ha. Ah, ah, kita bila kita interview memang <laughs> kita <laughs> risau kan <laughs> macam je <balidasi laughs> <pun laughs> kan. Ha boleh juga lah mulanya. Lepas tu uh, mula dapat email kata uh, shortlisted 5 terbaik. Oh okay. Ah, masa tu macam rasa masa tu sebab anugerah tu bulan kita bulan 10 bulan 10 di politeknik kan ha. Politeknik okay. Bangi Sultan. Ha. Uh, awal bulan 10 dapat email kata uh, 5 shortlist, shortlisted yang terbaik terpilih mm -hmm. untuk interview. So daripada berapa 34 ke berapa buah politeknik satu Malaysia uh, dan college community sekali lah sebab dia sekali college community dengan mm hmm. begini. Uh, macam uh, ter, apa berbesar hati lah alamat terpilih rupanya mm -hmm. tapi macam apa benda yang kita nak kena tunjuk so masa tu memang saya full tengok rubrik satu-satu balik apa benda yang dia uh, Possibility akan tanya Sebab kita tahu Kita pen, Kita pensyarah Kita tahu mesti akan tanya kod rubrik okay. Dan uh, Advantage juga Sebab saya berada di Pengurusan dulu ah. Saya tahu ah. Cara kerja pengurusan ah. tu macam mana So saya so, okay, fikir uh, Mesti macam ni Cara kerja dia uh, Tapi yang Interview saya tu uh, Sebab masa tu nervous Dia jadi tak ingat lah Siapa yang interview tu <laughs> Tapi Saya pasti dia adalah Pengarah politik Ataupun college community lah Ada tiga orang perempuan Masa tu hmm. Tapi orang uh, Apa orang besar lah, pengarah lah, berpangkat pengarah atau timbalan hmm. pengarah lah uh, and then uh, ya mesti kita tengok tu, kita rasa macam berdebar hmm. kan nak santai <laughs> sangat itu, pun tak boleh kan uh, kita maksud tu pun saya pun macam nak cerita dekat kawan-kawan office pun sebesar lah juga macam hebat sangat ke aku nak nak uh, nak, nak, nak nak apa semua kan orang jangka tak uh, bila tais so uh, mungkin ada tips bila kita tak bersedia uh, dalam keadaan kita pun tak tahu siapa yang review yeah, apa akan ditanya, mungkin Puan boleh kongsikan tips Aa, perkongsian untuk apa interview bila di interview Aa, masa, oleh pihak masa di interview tu memang yang saya cakap tadi saya tengok rubrik dia lah hmm. so saya tengok oh dia nak tanya pasal PLO so kita study okay. balik PLO tu apa and then sebab saya dulu duduk di bahagian kurikulum PLO hmm. yang saya mengajar tu memang saya sendiri yang sama-sama membangunkan bukanlah saya bangunkan saya yang Uh, manage the group, uh, the task force untuk buat-buat uh, P.O um. uh, Kita tahu PLO tu wujud daripada mana mm -hmm. Macam kalau Jabatan Elektrik atau Jabatan Keuteraan uh, Daripada e -Tech. So kita tahu benda tu, kita tahu history dia Kita tahu uh, apa curriculum design adalah uh, top down Kita tahu benda-benda tu semua jadi saya sampaikan balik je lah uh, So bila Uh, interview tu dia jadi macam uh, sesi sembang tapi saya uh, sampaikan semula lah apa yang hmm. saya nak, nak, apa yang saya tahu And then dia ada juga tanya, antara yang dia tanya kan um, Apa kebajikan yang kita sebagai pesyarah buat pada student Wah. Walaupun kena pada PDP ni Tanya apa kebajikan So hmm. apa yang saya jawab masa tu adalah Saya kata saya anggap student sebagai yang adab okay. Kita mungkin ada setengah sebab saya perasan kadang-kadang ada setengah pensyarah yang anggap diri dia superior. Okay, faham. Diri dia besar daripada student. Ha? Jadi uh, apa nak. supaya dia rasa biar dia marah-marah student supaya student respect dia. Ha. Ha? Saya tak suka yang Content tu. Konten TikTok Puan pun lebih kepada mengajar, ha, memberi. Mendidik, wala lah. mendidik, mendidik walaupun benda tu basic. Ha, Cara ha. pengiraan TBPA ha. saya tengok kan. Okey ha. ha. faham. Yang benda-benda macam tu. Hmm. Jadi uh, masa interview tu memang kita uh, jawablah soalan dia. Cuma satu saya sesalkan masa interview tu. Dia suruh okey perkenalkan dia saya dah sediakan slide tapi saya tak terbuka slide tu. Dia macam nervous sangat kan? Ha gitu terus bercakap bercakap bercakap. Lepas tu ala rugi tak tunjuk apa yang kita ada. Ha, ha yang itu je lah. Maksud-maksud macam hilangkan nervous tu. Ha itulah mulanya <laughs> nervous sampai jalan-jalan. Saya siap book satu bilik uh, seminar nak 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 interview masa tu. Okey faham. Uh, bilik, seminar siap-siap set, set up background semua sendiri ha. and then uh, apa get ready untuk nak di interview lah. Uh, so masa tu uh, apa berdebar lah juga kan, walaupun kita dah biasa bercakap ke syarah biasa bercakap, tapi uh, antara yang uh, apa kita uh, satu lagi saya punya ni adalah banyakkan senyum hmm. uh, bila kita senyum tu dia Manis. kurangkan sikit <laughs> dia oh, punya debar, macam tu kan uh, so, okay. uh, uh. apa orang pun tengok kita tak takut orang pun hmm. tengok kita yakin, uh, so uh. itu antara tips kalau kita di-interview lah. Ha. So, kita nak masuk anugerah eh, akademia ni bukan anugerah yang biasa-biasa. Anugerah mm. yang dia ada menang pun peringkat polisisi. Mm. So, apa cabaran paling tertinggi, Puan? Yalah, nak membagikan masa dengan kita punya PMP, dengan mm. tugas sampingan, mm. kan? Lepas tu, dengan dokumen anugerah mm. akademia ni pun banyak juga, mm. kan? Saya dipahamkan mm. banyak juga. Macam mana, Puan, uh, bahagi-bahagikan dan apa cabaran terbesar, Puan, dalam menghadapi uh, anugerah akademia ni? Uh, selain uh, sebab sebagai perempuan pensyarah dan juga saya juga sebagai isteri dan juga mm -hmm. mak mm -hmm. kepada tiga orang anak So benda tu adalah salah satu uh, apa kira macam banyak sangat task lah sebenarnya mm. uh, So uh, masa saya nak siapkan portfolio yang saya katakan tadi tu mm. uh, Suami saya tolong bawa anak-anak keluar Dan saya buat kat rumah lah Suami pun one of dia punya ah. <laughs> makan ah. Dia tolong cakap ah, Tak apa awak buat kat, awak siapkan Saya bawa anak-anak keluar Dia bawa budak-budak pergi Oh ya betul. Maksudnya saya, bukan saja di office, di ah, rumah pun terus sambung buat. Ha yeah. ah, ah, dokumen-dokumen ni eh. Kadang-kadang kat office kita bila kita tengah buat tu ada kerja-kerja lain. Ni pak kerja sampingan. Pelajar datang ah, kan. Pelajar datang. Tengok macam mana kan. Kerja lain datang ke jadi kita terpaksa jugalah curi-curi masa dekat rumah sebab ah lagi satu benda yang digital design-design ni saya suka. Saya okay, minat saya boleh nak ni cumanya nak perlukan masa macam tulah. Hmm. So Uh, apa Antara cabaran lain uh, Saya pun Jarak daripada ofis Ke rumah Sejam Jauh kan Sejam eh. So Itu pun antara Salah satu Pasti ada peningkatan Tekanan Kerja hmm. Ada peningkatan tekanan Pada diri puan hmm. So macam mana Puan atasi tekanan tu Sebab Di rumah nak jaga anak hmm. Nak mungkin nak siapkan Makan minum Di poli lah Di politeknik mungkin Cabaran Kerja-kerja tadi kan Nak manage tu kan Semua staff saya percaya semua staf nak masuk pertandingan ni ha -ha. Nak manage masa tu ha -ha. kan ha. So kalau, kalau boleh lah Sebab kadang-kadang ada yang benda kita memang dah buat hmm. Contohnya hmm. macam saya cakap tadi saya suka Sambil-sambil saya share dekat TikTok Yang tu hmm. bukan saya buat hujung-hujung Kadang-kadang habis kelas Eh ada idea lah dia orang buat tadi Sebab saya akan sentiasa record video dalam kelas hmm. Tangkap gambar Ambil uh, record just untuk documented saja, okay. Documentkan apa yang saya buat Kiranya kalau nak buat tu supaya tak stres buat ujung-ujung, kita hmm. buat sikit-sikit. So memang benda tu memang dah ada dalam phone saya. So saya dengan scroll je, ambil je. Okay. Benda, -benda, yang benda memang yang dah ada. Ah, jadi kita tak ada... Tak dia, perlu buat benda baru lah. Ah, tak buat benda baru, dia tak stres sangat. Cuma kita susun balik je lah. Ah, Dan kadang -kadang, penambahan dokumen-dokumen diperlukan. Dokumen yeah. Yang kadang, kadang link yang masa saya buat portfolio tu, link yang di TikTok tu pun saya letakkan sekali. And then aa, sebab kita bila kita nak tunjukkan sesuatu ni Kita kena tunjukkan dia punya impak Impak hmm, dia bersama anda kan, sekarang pun nak, nak high impact project semua yeah. So kita nak tunjukkan impact dia, so saya tunjuk uh, Dengan uh, view dekat TikTok, saya share sekian-sekian barang Sekian-sekian uh, bahan PDP hmm. uh, View dia sebanyak ni And then uh -huh. saya ada letak, uh, saya ada buat satu um, template untuk kira PB dan PA mm -hmm. kira saya namakan PB-PA Calculator uh, sebab saya perasan juga uh, kekurangan benda tu tak faham benda tu macam mana so, saya letak di Google Drive untuk student download lah so saya letak link tu, link tu bila saya tengok dekat um, berapa puluh ribu, eh? 20-30 ribu orang download oh, wow. satu Polytechnic Malaysia dan setiap kali naik uh, setiap kali hujung semester je lah, penuh lah uh, <laughs> uh, sebab nak dekat exam kan, Sebab uh, benda yang sama juga kan uh, so memang akan uh, bertambah lah dia punya download tu cumanya, saya cakap yang eh, ni kalau saya charge RM1 seorang saya dah dapat RM20,000 oh. <laughs> <laughs> tapi kita bagi free kan, yeah, cakap takpelah bagi ambil free okay. ya, lah insyaAllah insya moga-moga dapat saham Mampaklah di situ kemudian, lah okay. uh, cerita pasal impak kan uh -uh. Apa rasa Puan punya pendapat Impak terhadap di, diri sendiri hmm. Impak pada Politeknik Ibn Sultan Dan impak pada polisisi Bila kita menyertai Anugerah Akademia ni okay. ha. Anugerah Akademia ni lebih kepada Kepada semua pesyarah okay, So bila uh, kita Pertama-tama uh, saya menyertai di uh, untuk kategori PDP kan mm -hmm. So pesyarah memang sinonim dia mengajar lah sebenarnya mm -hmm. tugas hakiki dia Walaupun tugas sampingan dia mungkin ada penerbitan dan sebagainya aa, Jadi bila kita menyertai macam ni aa, apa Dia jadi orang, orang nampak lah mm. Oh Politeknik ni sebenarnya PDP dia menarik yeah. PDP dia bagus Sebenarnya memang menarik, ya. menarik Dia bukan kalau kata hands on pun kita boleh aa, Kita dah tahu memang Politeknik punya Haa apa pembelajaran hands on dia memang terbaik. Kita mm -hmm. memang dah tahu yang itu. So dari segi yang pembelajaran teori dia macam mana? So ah. saya uh, bila kita menyertai yang itu kita rasa macam kita boleh tunjuk benda tu pada orang luar yang walaupun teori sebab kita tahu orang yang masuk politeknik ni kebanyakannya uh, hands on dia lebih daripada teori. Yeah. Jadi kita kena cara mengajar kita pun kena berbeza. Uh, mungkin kalau kita mengajar student universiti mungkin lain penerimaan dia mm. Kalau student politeknik penerimaan dia lain Jadi kita kena cuba pelbagaikan cara kita mengajar uh, So that kita boleh cater semua orang lah So puan mungkin uh, puan boleh kongsikan nasihat kepada warga politeknik hmm. yang ingin menyertai akademia hmm. ya mula di peringkat politeknik dan seterusnya nak jadi juara ataupun memenangi kategori yang diperoleh oleh puan dia mungkin puan boleh bagi satu nasihat uh, tip hmm. terakhir lah kepada hmm. Hmm. warga politeknik. Okey uh, untuk tips yang saya boleh bagi kalau kata ingin nak sertai yang ini boleh uh, apa cuba macam saya cakap tadi lah setiap benda yang kita buat kita dokumentkan je walaupun kita tak tak terfikir lagi untuk masuk mungkin akan akan tahun akan tahun akan datang ke ataupun dua tahun akan datang ke kita dokumentkan je apa-apa yang kita buat dalam kelas kita dokumentkan and then uh, apa video lah kalau boleh ambil video kita buat video kalau kata tak pandai buat video pun tak apa CapCut pun dah ada template sekarang Oh uh, so kita senang ni masuk eh. je dalam template hmm, semua hmm. kan uh, So uh, Kalau kata uh, Saya tak nak share kat TikTok ke apa Tak apa hmm. Simpan je dulu Akan kita tak buat apa-apa kan <laughs> <laughs> Dah halang-halang ada video ah. kan Kita boleh buat something Kita boleh buat video PDP juga Halang-halang kita dah ambil video hmm. uh, So Benda yang kita buat dalam kelas tu Kita sambil-sambil lah uh, So kita buat sikit-sikit Kumpul sikit-sikit And then uh, Make sure orang Nampak lah hasil kerja kita uh, So So uh, dengan salah satu caranya bila kita masuk ni orang pun nampaklah oh sebenarnya ini yang dia buat dalam kelas. Uh, sebab selama ni mungkin okay. KPJ yang nampak sebab mm -hmm. KPJ yang menilai kita masa ya, kita faham. mengajar kan. Faham. Uh, so dengan cara yang ni orang lain pun boleh uh, macam boleh tahu. Uh, so uh, a siapa-siapa nak masuk saya syorkan untuk uh, apa sediakan, sikit-sikit tak apa hmm. and then uh, tengok rubrik lah macam hmm. ah, biasa dokumen, lah dokumen-dokumen tu mungkin juga yeah. boleh digunakan untuk kenaikan pangkat yeah, dan betul. sebagainya Lalu kan ya betul, boleh guna pakai boleh uh -huh. guna benda yang sama uh -huh. so, faham? Uh -huh. so, Puan uh, terima kasih Puan Fana uh -huh. atas pengkursian yang sangat bermakna uh, untuk warga Politeknik uh, Ibrahim Sultan uh -huh. so, kami di PIS buat apa tu? Amat mengagai apa yang Puan kongsikan pada hari ini. Pengalaman-pengalaman yang Puan kongsikan. So, terima kasih Puan. Semoga uh, menjadi satu sumber motivasi kepada semua warga politik Malaysia. So, jumpa lagi dalam episod akan datang. PIS borak apa tu? Uh, Assalamualaikum dan salam maju jaya. Terima kasih.